tak ingin lagi dan tak mahu lagi berpisah bukan dengan kerelaan hati. Belum sempat ku jernihkan suasana, duit elektrik dah berapa ringgit? RM35. Oh, rate dia kegunaan RM32, RM34. Kadar dia berapa? 435. Fuh, 3 phase 3. Oh ni, tengok ni, biar api. Sampai dah RM34, 55 sen. Siapa nak bayar? Woo! Ni, kita kena bayar ni. Kau dah baca ni. 34. Kita ni kena bayar. Sebab kita, sebab kita pakai. Air, air sikit je. Dengar tak? Ha, itulah nak bayar RM34. Kita collect bawah berapa ringgit kan? Ha? Kalau tak bayar hari tu, ha, dah berapa ringgit dah. Kan? Tu lah. Itu kau minta RM1 je. Ha? Itulah siapa lagi belum bayar? Sudah bayar semua. Ha, memang lah. Esok lah RM1. Itulah kau tak kisah. Sebab kau cuba, kau cuba bayar sebab kau pakai. Sebab kita pakai. Grup kita pakai. Sebab orang lain jarang main. Tak banyak sangat grup api. Kita yang kerap sangat main. Tu je. Betul tak? Betul tak? Hmm? Macam mana pukul dah? Tak nampak lagi? Ha. Ha, okay, betul? Ha, boleh. Boleh, boleh. Patut ah, tak rasa. Boleh, boleh. Ini bulat. Ha. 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 Eh, Sufi tu, ingat nak Sufi sana. Ha, bukan gitu. Eh, jap siapalah. Sufi ni. Sufi, ha? Sufi betul lah ni. Yang macam ni. Nak Sufi. Oh, ini, ni, gini. Ha, gitu. Hmm. Bukan yang ni, tak nak nak sana. Ha, cuba dulu. Ha. Ha, gitu. Ya. Eh, ke mana? Oh, tu kau tak pakai gerak. Ha, yalah. Yelah, tak kisah. Eh, kontrol lah tengok tu. Apa kuatnya nak kuat-kuat keluar orang? Ni dah. Kuat tu kuat juga tapi jangan sampai keluar. Nampak keluar? Ha, tak nak lah. Kena berambil lah, berambil, berambil. Betul lah tu. Kuat sikit. Haa, macam tu. Haa. Ya. Yeah. Gila lah. Eh. Hey. Okay. Dia dah ada lah. Alhamdulillah. Eh. Hey. Ya. Haa, yelah. Sedap ingat. Tak? Rekit dia ingat. Eh, sweat lah, sweat. Tak nak. Ha? Dia tak tahu pun. Ni kan main pun. Setahun berapa kali dia pegang ikat? Dua tahun berapa kali dia pegang ikat? Tahu-tahu lima tahun sekali belum belum tu pakai. Tak? Awak dengan situ, dia dengan situ. Oh, nak pukul. Ha. Main lurus je. Ha, lurus je. Ha. Main lurus depan belakang, depan belakang. Okey. Cuba buat. Hei, lurus kotak ni. Ha. Apa sampai gelanggang sana? Slow ya? Ha. Tengok ke laut pukul. Tengok ke laut pukul. Tukang reket tu bagi ambil reket tu. Reket bisu. Ambil lah rasa.
Sebab raket tu tali tegeng. Dia tali, dia tali kendor sikit. Mana-mana je ambil je. RSL merah tu. Raket ambil tu raket. Ambil RSL lah muka. Yang tu apa? Yang apa? Yang apa? Tu merah tu merah merah. Apa? Ah, dah dia apa tu? Tak apa, biar. Dia biar. Kiranya dia nak bagi tahu tali ni bukan level dia. Tali dia ikat ni bukan level dia. Ha, mana sedang-sedang awak ah dengan Mak Ami. Ha, bukan dah. Ha, apa? Ha, apa? Pasal? Ha, slow. Tinggi. Ni slow tu jangan tinggi slow je. Nampak? Ha, gua nak cerita kat dia. Ha. Ya, kau nak pukul dengan dia. Kau nak pukul dengan dia. Ya, masuk. Cepat. Dah nak dia nak rasa. Tali ah. Tali gigit kau. Ha, tali tu sesuai dengan awak mat, Pak Ahmad. Ha, Pak, sedap ah. Tak. Ha. Ha, nembak tu. Ha. Boleh kita lawan ah. Dah betul tu. Ha. Sana nak lawan. Boleh. Boleh. Dia nak lawan. Ni. Ni. Eh, lawan. Siapalah dulu. Apa pak ya sepi? Kau tester dulu, okey. Baik. Okey, kosong-kosong. Ha, pakai. Okey, 1-0. Eh, sana. Dua. Kosong. Tiga. Kosong. Eh, mak sebelah sini. Bukan gitu. Salah. Oh, cedok. Ni cedok. Dua. Ha. 3-0. Ha, eh lawa. 4-0. Baik. 4-0. Ha, kan lawa. Ha, masuk. Eh. Yeah. Ha. 1-4. Ha, petok ke pek? Awak ni cedok tu, tak nak? 5-1. Ya? Ha, baik. Ha, belakang. Ha, dah weh, macam tu eh? Pak, dua kan? 5-1. Duduk tengah, duduk tengah. Dia, itu, sini. Awak kena sedia kat situ.
Nanti dia bagi situ? Dapat situ. Ah, dapat situ. 5-1. Ha. Nah, 1. Ha. Luar tu. 7-1. Ah, tengok. Oh, kena jeling sikit. Oh, okay. Oh, yang di sini kan? 1-2. Belakang dia bahu. Nampak luar. Kan, betul lah. Kaki tu penting. Oh, dah tahu dah gunakan. Ha, berapa tadi? 6. 6 berapa? 7. 7-1. Ha. Ha. Kan kata dah, dia kat sini. Kita duduk sini. Kita kena lebih belah sini. Eh, tak dengar, dekat ni. Kita kena lebih belah sini. Pasal kita tangan kanan. Jadi kita kena macam tu. Ataupun macam tadi kan. Lambat kan. Macam lambat tadi. Macam ni ha. Ataupun yang belah sini awak memang laju. Sebab forehand mana belah kanan. 2-7. Lapan dua. Awak lah. Tadi dia serve. Ha itu. Tengok. Ha. Bukan main kuat sekarang ni. 3-8. Di sana. 3-8. 4-8. Ha, relax-relax ha. Tenang. Ha, kan pandai buat ha. Tak perlu kuat. 94. Tak? Ha. 94. Sepuluh empat. Tak, tu nak. Kalau ada kaki. Oh, tengok. Ha. Ha. 9-4. Ha. Ha, dia nak tukar. Dia tak kena kek-kek tu. Dua belah empat. Tengok dia tak tersedia. Kaki dia duduk tegak gini nak tiba. Ha, boleh kita kena bola nak datang kita dah tu. Kita nak ambil dah satu. Sini satu. Sini satu. Sini satu. Kita duduk sini. Betul belakang sini satu. Ini duduk tegak gini ha. Nak. Tiba orang rasa situ. Belakang gitu ha. Tetap ke. Cepat sedia lah. 2-4. Ha, apa? Nak ulur je. Tak nak jalan. 3-4. Ha. Ha, ambil. 4-4. Ha. Dah dia tunggu lagi. Kita tanya dia tu. Ya. 4-4. Ha. 4-4. Ambil. Ha. 5-4. Ha, tengok tu. Tengok dia. Oh, kita rasa kita tengok dia macam ni. Kedudukan dia. Ha, ambil. Ha. 6-4. Ha, tengok kedudukan dia. Di tangan kiri kan. Kita hantar kat situ. Ha. Oh, duduk depan sikit. Ha, situ. Ha. Ha, bawa. Ha, ambil. Ha. 7-4.
Nek betul ada. Nasa duduk pen di sini sini sini. Lebihkan kaki belah sana. Ha. Apa ni? Tengok dia duduk kan. Ha, dia letak situ wekek. Kalau dia letak situ kita hantar tepi tu. Ha, semeh. Tak ada licin. Ha, 5. 15 17. 5 17. Ha, kita tengok sini, tengok kau. Ambil. Wih, dia tengok depan. Dah masuk sini. Ya, tahu tahu. Ha, gua nampak. Sampai dia tarik tadi. Kau begitu ke? Kau nak? Tak besok lambat. Tiba orang haju tak? 6 17. Oh, ha, tak apa, tak apa. Ha, tak apa, tak apa. Saya nak kontrol. Ha. 7 17. Ha ni, sedia tak ni? Sedia. Hei, kita sedia. Kalau tinggi je kita pak. Ya, lurus lah, lurus. Bukan yang semeh, lurus. 18, 7. Lawa dah. Lawa dah. Ha. Ha. 8, 18. Lapan, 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 sembilan belas. Lapan. Luar. Oh, kuat sangat. Saya nak bagi tinggi. Sembilan, lapan belas. Eh, sembilan, sembilan belas. Saya? Ha. Sembilan, sembilan belas. Lebih pendek. Ha. Dia surf. Dia siapa iman? Surf. Letak betul. Ha, sini. Ha. Kalau aku suka letak rekat ke bawah tangan. Macam tu. Ha. Ha, 20 ah. Ha. Yalah kalau aku macam ni 29 nak ni. Ha. 10 20. Ha dah ni, dah sedia. Ha. Ha, ambil mat. Itu orang depan, orang depan tunggu je. Eh. Orang depan tunggu je. Mat. Orang depan memang tunggu je. Tu orang belakang memang bagi jurnal, orang depan tunggu je bola kedua. Ha, awak. Tak rasa macam ni. Ha, tengok. Ha. Ha. Betul lah tapi salah menganggur. Ha. 1-0. Nak ni sedia, nak dia sedia. Ni sedia, sedia awak. Ha, apa? Ha. Dua. Ha, satu sama. Saya ingat dua dah kita. Tidak, tadi dia. Ha. Tengok dia dudukkan gitu, reket dia macam itu. Nanti dia nak ambil belah kiri ada ah macam ni, tak? Nah. Nak. Awak yang ada belum sebab apa? Kalau dia dia datang lepas sini. Nak ambil macam tu? Bola tu automatik naik ni. Ha. So, lain lah awak dah biasa. Slow. Awak dah biasa gitu? Ha. Okay. Ni sama juga. Tengok dia dulu. 2-1. Ya, tengok ni. Ha, faham? Ha, dua sama. Ha, 3-2. Ha. Tiga sama. Ha. Tiga sama. Empat tiga. Tengok ni. Mana kita dah sampai? Ha. 5-3. Ha. Sedia lah, macam sana. Sana mat. Tu tengok sana. Ha. Pak 5. Dia kan mat. Kalau duduk sini. Mana ni sini? Gaya kat sini.
Senang nak ambil hak. Betul apa pusing je ni? Pusing itu. Bukan tinggi kan? Atau apa? Macam ni? Ni naik ke atas. Kalau duduk macam ni, kalau bola tinggi, awak nak angkat. Sedangkan bola memang lalu atas. Kalau duduk bawah, awak nak angkat lambat. Ini dia angkat je, tu stop. Lepas tu, lagi satu, belah situ mudah je nak ambil. Ha, hulu. Sebab tangan kita ke tangan kanan. Kalau sini, kalau awak duduk macam ni, awak nak ambil. Jauh. Mari sekejap. Okey, 4-5. Duduk. Okey, 4-5. Ha, ambil. Ha, ambil. Ha. 5 sama. Baik. Duduk tengah. Lebihkan belah sana. Ha, okey. Ha. Keluar. 6-5. Ha, sana. 6-6. Nampak tempat kosong? Nampak tempat kosong? Nampak. Itu? Nampak bagi situ? Nampak. Nak sama? Nak? Ha, nak sama. Cari tempat kosong. Nampak tempat kosong? Ha, nampak tempat kosong? Ha, nampak tempat kosong? Mana tempat kosong? Ha. Tak apalah. Gua nak bagi tahu awak mana tempat kosong. Ha. Ha, tak apa. Nah, 7-6. Tak kisah, tak ada hair. Tak ada hair, tak ada hair. Gua nak bagi tahu je. Nah, ha, okey, 7-6. Ya, tempat kosong kat mana? Ha, tempat kosong. 7 sama. Yang tidak bagus. Ha, 7 sama. Tengok ni, ha. Belakang Iman. Nampak dia ambil gitu. Oh, nampak sebab apa aku bagi? Kedudukan dia tak betul. Nak dia ambil, dia ambil macam mana? Dia hayang je sebab dia nak ambil. Okay. 8. 8, 8 apa? 8-7. Ha. Ambil. Ha. 8 sama. Tengok, tengok tempat kosong mana? Tengok ni, tempat kosong. Mana tempat kosong? Ha, nampak? 9-8. Ha. Ha, 9-8. Ha, tengok tempat kosong mana? Ha. Dah lupa apa-apa. 10. Ha, 10-8. Ha. Pendek. 9-10. Iman. Ha, ni ni. Iman nak sana ada kita kat mana? Tengok cari tempat kosong. Belakang Iman kosong tak eh? Nak. Kau cakap dulu lah. 1-9. Kena tengok dulu, tengok. Main bola kan je passing gitu kan. Tengok ni, ha. Sebelah sana, tengok ni. Ha, ambil. Tunggu sini, apa? Ha, ada. Kosong, berapa? Kosong 11. Ha, kosong 1. Kan. 10-11, ha. Ha. Nampak tak kosong? Nampak? Ambil. 12-10. Ni kalau main badminton ni apa kan? Kalau main gitu kan? Eh Allah. Kita cari tempat kosong. Saya. Ha. Okey. 2. 10. 12-10. Ha. Bagus. 13-10. Ha. Ha, bagus.
Ha, kosong. Ha, tengok dia kata dia pergi situ, nampak kat mana tu kosong lepas tu. Kena fikir cepat. Kat mana sap, Pak? 14. Ha, 14 10. Ha, tengok kosong kat mana? Ha. Tak masuk ke? 11 14. Kan? Sap pagi tu. 11 11. 11 14. Ada ni belakang imam kosong eh? Depan. Ha, depan. Nampak tempat kosong? Tak perlu kuat pun. Yang penting apa pandai letu dulu. Apa? 15. 11. Eh? Nampak? Ni main main dulu. Main apa? Main kepala dulu. Jangan main power. Kuat-kuat. Kalau patut slow lagi. 16 sebelah. Ha, ada eh? Ya, hidayat mana kosong? Ha. Ha, ambil. Ha, tak apa. Tak apa. 12 16. Ha, tengok eh. Hidayat nak sini. Ha, tengok cari tempat kosong. Nampak kosong benda apa besar? Nampak kosong benda kosong? Nampak benda kosong? Ha, ambil. Woi, dapat. Kosong mana? Kosong, kosong. Ha, nampak? Tak? Okey, perlu. Nak hentang je. Nak, nak ajar tujuh tu. Dia akan makan tujuh saja. Ha. Tujuh, dua. Nak, kau nak ajar je. Nak tunjuk je. Ha, nak tempat kosong mana? Ha, lepas ini ambil, nampak tempat kosong mana? Belakang. Betul. Dah. Apa payah? Ha, 8, 12. 8, 12, 12. Ha. Tak tenang, tak relax. Kena relax tu. 3. Ha. 13, 13. 13, 18. Ha, tengok ni. Oh, kosong mana? Ha, tengok. Kosong mana? Nampak? 19, 13. Nampak ni. Kau, kau. Ha. Main ni dia pantai. Ha, tengok ni. Sesuai mana nak lagi. Oh, tengok tapak kaki je. Tengok tapak kaki dia. Lepas tu tengok lengan. Hantar. Ha. Iyalah. Kalau dia nak ambil nak dia dah pusing dah badan. 14. 19. Ha, tengok tempat kosong nampak lah. Besar tempat kosong nampak. Mana tempat kosong? Bagus. Apa pun susahnya. 20, 14. Boleh? Ha, ajar 20 awak lah. Tadi dia ser. Ha, relax. Muka reket macam mana? Ha, okey. Ha, tengok kosong mana? Pak. Lepas dia ambil. Ha, salah kau bagi. Lepas tu kau bagi belakang iman. Tapi tu ke warna sana. Habis lah. Habis. Kau nak pukul belakang iman lurus macam tu. Tu lepas je dah. Ha, tu nak ni lah. Kena hari-hari buka lah kita nak. Nak tahu arah dia kan? Apa? Ha. Ikut lah. Ke atas tali tu. Kau cakap kau tak boleh tarik 26. Ini sedap. Ayat sedap yang tadi. Ha. Ambil lah warna merah ASL tu. Sebab tali dia tension tu. Kau suruh tarik 24 ke 23. Ha, so nak main. Ha, nak main guna pula. Tak main. 2-0. 2-0 dah. Tak kira. Tak kira. Ah, nak main? Ah, boleh. Jom, jom, jom. Nak main lagi? Ah, masuk lah. Ha. Ah, nak game tu pula? Ah, nak game dayak? Boleh. Iman nak game mana? Ha. Ha, nak game dayak ni? Ke kau game dayak? Out game dua orang? Ha. Nak ambil lah, nak surf. Ha. Eh, surf lah. Bawa. Ha, okey. Tak ya. Bola terbang okey tengok ni. Ha. Nampak ha? Ha. Apa lah. Ha. 1-0. Okey. Ha, kan tak kira pula. Dah kira dah ni.
No, tak apa, main lah. Aku dah ajar dah. Kau nak diam je ni? Sudah? Ha. Ya. Kau nak diam je ni? Ha. Tadi kau ajar, ha? Kau kira dia satu, dua. Banyak salah lah. Ha, okey. Ni kau diam, nak tengok aku pulak. Satu, satu, ha. Satu, dua. Tak apa. Ha. Masuk. Keluar. Oh, masuk ah. Atas line. Atas line. Masuk. Ha, masuk. Ambil lah. Dua sama. Tengok tu. Ambil bola macam mana. Sambut je elok-elok. Okey. Dua sama. Ha, tak apa. Tiga, dua. Ha. Nanti kau tak, kau diam, kau tak nak lah. Kau tengok lah, main lah. Ha, main sendiri. Ha, ha, ha. Kau dah ajar tadi. Empat, dua. Sakit balik tangan. Sebab kawan ni buat macam tu? Tiga, empat. Nah. Empat sama. Lima, empat. Dia macam mana? Kalau bola nak tak nak semih ataupun dah rapat dengan neknya. Ha, kalau dah sesak macam tu ataupun clear tu ke belakang. Sama lima. Oh, yang tu tak ada lima sama. Ha. Sebab kek tali lagi. Ikut. Tak. Putus. Nah lima. Tak masuk kau ingat tak masuk ni. Nah lima. Imai-imai. Okey, buat main-main. Itulah nak. Nah sama. Awak ah, imai sana. Tadi awak rasa. Nah sama. Tujuh, enam. Lapan, enam. Sembilan, enam. Tujuh, sembilan. Kalut. Tak marah. Tak, aku tak marah langsung. Kau awak lah. Tujuh, sembilan. Aduh. Lapan, sembilan. Ha. Apa apa? Ha. 10 8. Ha, ready, pegang. Ha. 10 ha, tak apa. Kau ah. 9 10. Sebab bola itu tinggi. Awak kena laju lagi. 7. Tak ya. Tak apa. 9 10. Thank you.
9, 10. 11. 9 lah. Eh. Hey, 11. Eh, kau bawa. Stop, stop. Kau bawa, kau bawa. Sorry, sorry. Tadi kau se. Sorry, sorry. Mata, mata. Bukan sebis. Okay. 11, 9. Ah, itulah sekejap se. 11, 9. Ha. 10, 11. Ha, tak apa. Betul lah. Buat, eh, buat. Ha, tak apa. Belajar buat silap. Buat silap lagi. Nah, memang belajar buat silap. Buat silap banyak. 12, 11. Ha. 13, 11. Tak nampak. Aku pergi judul latih. Tak pergi sini. Kita ingat pun. Ah, go. 12, 13. Main sana. 12, 13. Tak sampai. Bukan tinggi, tak sampai. Belakang. 14, 12. Ha. 13, 14. Ha. 13, 14. Masuk. 14, 14. Lima belah, empat belah. Ha. Awak oh, kan dah buat. Ha, tu lah. Kena beritahu ke? Kau betul kutuk ke belakang? Kuat tu. Berapa? Lima belah? Enam belah. Enam belah, lima belah. Ke bukan? Ke enam belah sama? Tiga belah. Tiga belah. Tiga belah, lima belah. Ha. Oh. Ha, ya. Tiga belah. Tiga, lima. Empat, lima. Empat belah, lima belah. Ha, tengok tu. Enam belah, empat belah. Baik. Baik. Tujuh belah, empat belah. Awak ambil. Awak sebelah. Mata. Rekek ke atas, Mat. Rekek ke atas, Mat. Bukan sorok. 8, 14. 18, 14. Hmm, bagi tangan gigi dia. Awak tahu dia tangan gigi kan? Bagi sini. Sana. Tepuk dia kan. Berapa dah? 17. 19, 14. Ngondok mata. Dua puluh, empat belah. Bagi lagi. Habis? Ha. Tak apalah, memang lah. Awal lagi kan. Baru sehari belajar. Rekit legend dia keluar. Tiup tak asap. Oh, pecah belakang. Ha, kosong-kosong.
Satu. Ha. Ha lawa. Ah, sama. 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 Okey, sama sama. Ha, satu sama. Ha, semeh. Hmm. Kosong. Kau nampak tak? Ya. Tak apa. Dua. Satu. Ha, dua sama. Hmm. Okay, ready. Ha. Tiga. Dua. Ha. Awak tengok silap orang pula. Awak tengok silap awak lah. Silap orang kena tengok tak? Kenapa belajar? Awak tahu tak? InsyaAllah. Empat. Dua. Ha. Rekit ke kan? Hmm. Lima dua. Lima. Lima dua. Bukan belas, tak ada belas. Lima. Tuan, kau rasa kau kuat dah belakang? Tiga, lima. Imai. Kau tak kuat belakang sini. Tak, biar. Tiga. Tiga, lima. Enam, tiga. Oh, Allah. Tujuh, tiga. Kau pergi tu. Tujuh tiga. Bagus. Lapan. Lapan tiga. Lapan. Ha, bagus. Pandai aku cuci bola. Kau nak usik eh, kau. 9-3. 9-9. Ha. Ha, nampak? Mana? Bola dia tinggi. Ke tak saya cuci? Tak, kenapa? Kau hantar situ. Duduk jauh sangat. Lepas tu tak ready. Habis tu? Tak nampak Iman terlajak tadi. Nak order tak boleh dah. Hidayat kena cover. Ha? Dia kosong dah situ tak? Okay. Ha, 10-3. Dah boleh. Biar dulu. Tak sampai gear. Tak sampai gear tu. Ha. Curi nak? Ha, curi. Kau memang saja awak kena jaga muka lah. Sebab kau kadang kau pun tak rapat kan. Sebelah. 11-3. Empat sebelah. Mana? Ha. Ambil. Bagus. 2-4. Pandai tak ya? Banyak dah pandai ya. 2-4. Ha. Nik. Tinggi. Bahaya. Nampak bahaya tadi. 3. 3-4. 13-4. Ha. Kedudukan tak betul.
5 berapa tadi? 5.13. Sana. Tahu. Tak tengok. Ha, tengok. 14.5. Tahu? Tama tak ada dah. 16.5. Tak ada lah, mana ada salah. Ha. 17.5. Tak apa. Astaghfirullah. Orang nak bola gitu lah. 10.5 Oh, sebab semai? Hmm. Oh, patut. Kalau orang main betul, ha? Memang hentak habis lah. Ha, jadi dayak tu dia dah tahu dah kau hentang punya. Gitu? Ha. Tak terambil. Patutnya bunuh. Ya. Ha. Dia tahu dah bola tu mesti mati punya kalau main dengan orang pandai. Ha. Berapa tahu kau tahu? 18.5. Sini 19. Ha. 25. Sebab bola tu dia nampak selu. Tapi masuk. Keluar. 6.20. 6. 6. Baik, dah, dah. 6.20. Ambil. 6. Ha, mat. Lambat. Tak ingat nak tepuk, mana nak tahan. Sebab lapuk boleh kosong tu. Tak lah, tepuk. Tepuk. Ha, tepuk. 7.20. Oh. Tepuk, butuh hayun. Oh. Ha, mana stick set ha? Oh, nak pula. Main duduk sana. Kau ni, ajar kaki sikit. Jom, nak ni. Kaki. Eh, nak balik lah. Tu, nak mamat. Awak sekolah esok. Mami nak. Mami tak apa main lagi tu. Ha, tak apa. Sekejap kau nak buli ni sekejap. Buli mamat. Terus dulu. Semih kan? Kau nak dia semih? Eh, semih. Apa tu? Dayak buat. Kau nak dia bila kita semeh tu? Kita ke depan.
Ha, ke depan pula. Ha. Depan. Tinggi. Mat, tengok mat. Ha, bawa tinggi dia angkat. Kau tak nak angkat tinggi macam tu. Nampak mat? Mat tak tengok antah lah. Kau nak belajar sangat. Ha. Tengok ni, tengok ni. Ha, bawa tinggi ni, tak nak. Dah tinggi-tinggi belakang tu. Ha, bawa tinggi, tak nak. Ha, mak. Buat macam tu, boleh? Ha, masuk sana. So, mana sini? Sini, tunjuk sana, suruh tunjuk. Kau nak apa pula? Tu nak apa? Ha. Ini. Ai biar dia pukul, biar lah ni. Mak ambil kau pukul dengan mak ni. Imai apa Imai? Ha, pukul dengan Imai. Sebab kekek keras. Macam minta kekek dia. Tukarlah kejap. Minta lah. Sakit tangan. Dah ambil je lah. Kau cakap, biar kau cakap. Tadi main hole. KB lah dah. Kau tu kan lagi pukul. Bagi ke apa selesa lagi. Sebab tak nak ah, tak nak sudah. Sana. Sana. Tahu tak buat mana? Cik. Ha, biasa? Ha. Ha. Semih biasa? Ha, kau oh semih. Lepas tu kau letak depan, awal letak depan. Cuba apa kawal ni. Kawal panjang letak depan. Tak nak macam Dayak tadi tinggi. Okey. Okey, cantik. Dah, tak apa. Ha, tak apa. Dah, betul. Buat dulu. Okey. Kalau boleh tepuk lagi sekali. Kalau tinggi ah, kau balas tinggi ah. Oh. Ha, kalau boleh lah, kalau tak boleh baru letak depan tadi. Okey, nah. Allah tinggi. Semula. Ha. Allah. Sorry. Ha. Eh, awak ni semeh je. Ha, oh, tu kau. Dia nak bagi orang tu rasa. Kau pun tak tahu. Letak. Letaklah kaki tu tepi. Awak nak pakai mana? Ikut awak lah nak pakai mana. Letak je tepi tu. Ha. Dia nak bagi rasa awak ni. Nampak ni? Ha, Pak. Kerah tak payah? Ha, tak payah. Sakit tangan tak payah, sakit tangan. Okey. Semih je. Semih je, tak kisah mana-mana. Semih je. Oh, kerja semih eh? Ha. Semih je. Ha.
Ali. Lengoh. Ha. Allah. Wah wah wah. Ha. Allah. Duduk tengah. Ha. Ha lagi. Ha. Ha, kenapa tak layak? Sorry, sorry, sorry. Ha. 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 Semih. Ha. Ui, semput. Sebab kaki tak ada. Ya, itu kau kamu bukan main lagi. Tak ada, dia, kau latih sekali lah. Nampak? Daya buat ini tak? Ha, boleh? Jom masuk. Di sana, sana. Inilah. Ha. Ya, jangan baring, jangan baring. Kalau anak tak makan tahlil, baring. Kenapa tak betul ni? Mami. Alah, mami. Tak ready pula. Okey, okey. Okey. Ha. Ha. Ha, okey. Ha, buat lagi macam tu. Ha, kan? Ha, buat lawa tak? Ha. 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 Tangan kau tepek. Masa Allah Allah Allah. Okey lah. Ha, tu boleh dah tu. Ha. Okey ya? Ha okey. Ha nah. Ha lagi. Ha. Ha. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Ha, nah. Ha. Tak tenaga? Ha. Mana? Okey. Nah, nah, nah. Tak apa. Pukul dulu. Ha. Ha. Belakang onda dulu. Onda dulu. Ambil bola depan. Bola tu mesti kat depan kita. Ini ha. Kat depan. Ha. Ini ha. Ha. Bola tu kat depan kita. Sebab itulah tangan kiri tadi dia macam tu. Kira tangan kiri tu kita nak jatuh bola tu kat tangan kiri. Kat depan. Ha. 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 Nah. Eh, kenapa tak jadi ya? Tak tahu dah, tak ada jawapan saya. Hai, baliklah. Susah malah. Nak balik? Nak balik ke? Ha? Ha boleh. Ya, susah malah, susah malah, susah malah.
Kenapa ada helm ni? Man. Ada weight ke? Bola aku sendiri Semua sekali aku sendiri Lama tak ada. Banyak. Tak lawa tu letih Mana tak ada gaya, tak ada rupa bola tu. Macam ni Tinggi lah. Jangan buka plastik tu. Kek orang tu. Kau yang buat tak pakai? Ya! Tak pakai. Kau yang tak pakai? Nampak gelik bersih putih? Ni plastik lagi? Tak sentuh shutter lagi? Orang punya, tolong pegang. Ni berapa harta ni? 90. RM5. 5. RM5. Oi. Main. Okey, tak kotor ke ha? Kalau pegang kotor. Hak orang. Dah sedar ke? Kalau sedar kau bunyi. Tak pakai lagi. Eh, singgit. Tak ada. Mati. Okey, terima kasih Cik Ha. Ha. Terima kasih Cik Ha. Yang sudi menonton. Tu dia. Hidayat kita.